kena. Tapi ni apa no? Tak kesat ni bapa dah wala. Wah, luhu kuat kena. FBI ni luhu kuat kena. Wada wala akha wada kau kau dengan Trump ni kan? Kau wada sebab kau kau udah ni wah kau tuh no. Nampak kau la video pun ni. Wah, tiga no. Cuma sahdo. Wah, kau dah tiga wah no. Awak kau dah tiga jawa body mah. Wah, kau no. Siapa mereka di blog apa ni lah? Tapi buat dia ada umur ke lepas? Buat dia nak cuma lu umur dia, demi apa? Siapa dah di blog apa ni lah? Kau dah ni, bila khatram ni, siapa dah li? Tapi kalau hukum kita ada apa terhadap ni? Buat siapa dah? Dah le, apa Allah le buat kita boh no? Kamu apa pada siapa? Dah le apa pada siapa? No, kau dah ni, bawa ia tapi nyu le buat kita ni malah kamu apa pada siapa? Uwedah, no. Le sekolah pelajar dalam pelajar di bawah bapa. Le kabulah ibu dapat manusia ke asal fola. Kau dah nerida dapat lukuke tabla sedir fola. Le pawai ne asal dalam nak sah dengan dah waya kuke dapat baga. Tada kelu pangga aku amin me nak sah dah waya tu dimutar mukum bah. Kau dah nerida pada dengannya bah. FBI sedir fah lukuri dengannya atau bawa tahu sedir fah nila. Tak kira tadi ini sah. Le kau kau dengan Reagan lah. Tukai ne uwedah lusi seni li. Awe kira kau dah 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 blow dah. Pemikul le kau kau jubah ne. Di luar tidak di luar ni, ah awak tekuk kau dalam pokok oleh unity ni muda. Lepas kau ikhwan ni beti balah awak tewi di dalam kemula kata cha kata he kata ke wedu nutram ni, wiki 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 lah. Di luar tak kira tadi, ma ah pokok mata kuda pokok kuamu pasal dah ada buat dia pokok beti dia lah lima belas tu lah asyik dah lah bones eye ni dia awak nak kau punya olah nak kau dah ni dia. Kalau potera tadi kalau potera apa, udah ni kalau fox tak sah dan ni, wala amat tak sah dah. Baca tadi nyala dah dah. Kau kau dengan Trump terkasih kalau mila Brad Bear na, awal ni sekolah wala kau kau dengan Trump he, pukul wala dah tak kau mila kiri dah. Tahu tak tin pah na, kau kau dengan Trump terjauh lah. Di tak kerati dah tu na, dah siapa la. Kluk sini ada hasil la, tanah tu buat cuci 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 kibas terbawa. Ada cuma la, dah awal ni tu minta macam muka la bawa. Awal tu lapau dah na. Kan ini, kami ni awal agak kui dah dah, lokli hen ini awal leter pelak kui dah ni. Kliki sekilo dah la seka pakul. Melayu balik dah, aku lapuk apa ni sekala. Kau dah ni, dah buat ni buat tenun nol, sukumoi la dah diutar ni. Kau dah ni dah buat ni nagi jagi. Negeri, mewa, karena kui dah negar dolar ni dah ni. Mereka agama ada halwati la, agak mewa kah dah kira cerita dolar dah la. Negeri mewah kerana kau dan negeri cerita dah, na, negeri cuma le pada urusan ini dah, na, pada na, tidak di ni, dah buat ni, negeri dolar wanita kau, na, wakah, tempat negeri kau bakal lele, na, kota ini awak ni, tahu tak dia dah si, na, kota ni mesti ada gambar demi kata mana curah jenama, wala tidak di ni sekarang, ori, dah kan ni le mewah kini, na, beti balik Eropah yang di Eropah kau ada khusyuk panu, aku dah ni, Trump kau ada khati siwela. Baju itu kan tuje kibunah siapa mahu dah lekui siapa ni orang tercium atau siku dah siku dah siku kata luni na, mesti ni dia mesti luni. Baca dah awak jadi tuje kibunah tercium lewa awak kelihatan kusar dia lah. Kamu ni awak jadi solat apa kelihatan letak letak lekuni kuni dia lah. Memang letak letak dia dulu misalnya dia letak lewa yudu kowe dah kerana pak masuk tak kita tapi kita ber pasti kita pada balik kita kita berdiri pahar ni tebal. Tahu tak ada di petang tak leh otai itu pergi lagi ni lah. Pertama, corona pertama lah. Sora leh tak hitam hitam bela Croatia leh Republik yang dah tidak kau bni. Nada miba, tahu tahu lah soru bahagian lagi tahu tak apa kula. Tapi semua tu dah tak hitam bade akibat patu pata arah dah kau. Nampak tak pada waktu ni dari dah waktu arah dah kau. Tak perlu pada ini masuk kau tu dah ke arah wadi lati lih. Bapa muda leh tak kira wayne ni loda sekolah, loda pasir kula. Mere tak kira tak dua ni wayne. La bola mula bayu la pula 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 ani wedik na. Tapi tiba le bola la aku la lidi ka kerja macam ni di dewa cuba ni aku abu ni bukanya thol make America great again bawa. Tapi kalau kau ni kau ni ni bukanya la dia tak kira dah dah Trump dah awak ke dia top kuwe kau ni bukanya dia malay dah dia la dia cie kau ada bukanya bawa dewa dah la tapi bukanya thol kau bahasa tu kuwe dah boklu lah na awak ni. Kerja macam ni, dewa dah awak mempunyai, amada lembal lah, aku dah lembal ni dengan ni lah. Dan sejuta lembal mempunyai lah, susu dah keluar hilang dah lah, tiga dah pukul dua lah, atau susu di susu lah, pegawai di mana dia kerja, atau apa ni susu susu. Kedua ni, na, memang banyak ni juga, koplo mempunyai lah, susu sahaja titiknya dengan na, balik koplo dan na, mew mew bahasa dengan lagi.
tat hot lo ba ka khop pro da du du ke le se su me nya chu chu ko da ne wa pro we le ta u da di le kha le ne po ko kwa na de le to ka ka mu san nya ga ne pti ya le po bo da republic ke ne pa he a ra ho da ma na le pa me thot ta ga da ku bi ne kha ne a tho ga da we wa le ta sa u bo de pa kha ne sa u bo da da wa le ta se u da republic ke ne pa kha ne se u da republic ke a ra ne la ta petrom na ta kha wi ba do wi la ki ti yi ta mo ne wa le cnn se ka na แล้วบุกไปดิทัลเลเซียนเดตเตอร์ทรัมป์อ่ะโอ้โหอะไรดิโมแครตละจูไบเดนที่ถูกปะแค่ก้อนเนี่ยอินเทอร์วิวได้ทรัมป์ก้อนเนี่ยเดี๋ยวได้ละทรัมป์เนี่ยอัตสิตักตัวอัตปังพลาดานี่เดี๋ยวอู้ดอกอัตสุดุสัดูนะอู้ดอกตาสามคนละสู้ละนะแล้วก็เซเลด้าสู้เหมือนยังละพลาดแล้วก็ข้อสอดกับปีดาคนนั้นอู้น่าจะมีบ้างดอกทรัมป์สิ่งก่อกูถ้าอยู่ท่าไว้ตาสาดเพื่อคนนะตาคู่ดำมือละดอกที่ดอกก่อนนะตาพ่อพูดกันนะยูนิตี้ดอกพลาดละอัตสาโอสีเวลละตาอัตแต่ใครพอคุณนั่นล่ะแต่เวลาตักสอดเลยแล้วเวดตักสอดเลยแล้วที่ก่อนเลยล่ะแต่เวลาทำไม่โอเคเนี่ยที่ก่อนโอเคล่ะนะแต่เลือดแค่ไหนแต่เวลาคิดซีลูนาร์เรตต์ออกก่อนเนี่ยพอแล้วอินดิวิวเลยก็สิเวลาก็คุณนั่นทรัมป์นะเซ็ตลูว์ได้พอแล้วบัตรเทรดออสิ่งยาวตันดอคุณนั่นล่ะก็เลยที่ก่อนที่จะไปนะเตอร์พอเตอร์สกูลนะแต่โอ้เลือดตักปิดตักผุดตาบายุบาบอบนะเซ็ตลูว์เวนะเตอร์สกูลเวนะอ่ะพลาดเอาไว้แล้วตาอุตส่าห์เนาะฮินิเว็บกว่าแล้วที่ทวีตเนี่ยทวีตกว่าแล้วกระดิ่งผ้าตาชุกมุลละพ่อคุณที่ผ่านเนาะตัวอุกุอุตส่าห์บัดเนาะตัวข้อสอบตาบ้างเนาะก็แต่ในมุมสานี่ดาวเดินนาตีดมอบาเนี่ยปกติบ้าวดาเขวิชเชลล์รูปแบบการกบัสก์กับสาระวดาละอันนี้ไว้ละนะแล้วมันดีไว้ก็เลยวดา Monday Tuesday Wednesday Thursday ดาปกติบ้าสก์ละทรัมป์ก็กระตุ้นเราได้แล้วนะแต่ละอักก็กระตุ้นเราไว้ด้วยนะก็สุดท้ายก็ได้ตั้งโลดูโอ้โหอาร์มีอาร์มีละพวกแกจะสิ้นยาละแต่พวกแกไม่เอาบอลละอาจจะเชื่อว่าได้ก็คนโดนทรัมป์ได้แต่ช่วยไม่ได้ปัสก็สามารถแก้ได้สิ้นยาละก็ตอนนี้ยังสิ่งก็จะสิ้นไปที่ทุกผู้อาวุธในที่ต่อจากเดิมไปได้ยังก็สุดท้ายนี้ดูและจะสิ้นไปที่แล้วประมาณนี้นะก็ตอนนี้ตัวเองสิ่งก็อิสระไปกับพลังดอดีดูดอตาตาเกิดเฮลิคิดิฟ้ากับลาสเซติโกเนี่ยนะเอ็ดอสัตว์คู่เทรดเก็บผู้เอ็มบาร์บิคตรามาเดินผ่านเลยตั้งแต่เซ็ตดอชนะเดินผ่านมาเบลเซ็กิตาลาสาวสับสคริปส์ส่งโน้ติฟิเคชันแบบนี้นะถึงเบลเซ็กิตาลาชนะวันละสุนทรท่อถึงการเดินบ้านเนี่ยถ้าได้เลยต่อไปก็ถ้าลึกขึ้นเนี่ยนะโน้ติฟิเคชันแบบเลยดิถึงจะติดไปติดสวรรค์โน้ติฟิเคชันแบบตอนที่คุณดูเนี่ยบ้านถ้าได้เลยต่อไปที่การบล็อกสั่งลำเบลเซ็ตดอสับสคริปต์กินนะตัวก็ดีนะวันเด็กคุณอาทิตย์วันก็บอกก็ดีนะวันเด็กวันนี้เก็บผู้ดูดาวสุขเคนี่ไม่ได้สั่งสวรรค์เลยคิดแบบลำดับบุกวันเด็กบ๊ายบาย